So hello guys, Assalamualaikum diucapkan. Selamat datang ke channel saya lagi sekali. Channel MT Zone dekat YouTube. Kalau anda di sini mungkin anda pernah follow saya ataupun baru nak follow, dan jangan lupa tekan button like dan follow subscribe untuk video-video berikutnya. So hari ni kita nak belajar cara untuk masukkan alert box ke dalam Streamlabs OBS. Alert box ni merupakan dia macam satu alert untuk memberitahu kita yang ada komen ataupun ada orang bagi star ataupun ada orang yang baru follow dan like kita punya share. Like kita punya share pula. Like kita punya stream ataupun like kita punya live lah. Begitulah. Dan function dia untuk kita tidak terlepas daripada notification tu. Kadang-kadang kita terlepas pandang kan. Tapi dengan notification tu, kita akan dengar dia ada bunyi, kita boleh pilih bunyi apa kita nak letak, dan pelbagai lah, kita boleh customize sendiri lah. Gambar tu pun kita boleh ubah sendiri. Dekat sini saya akan ajar korang macam mana cara nak letak alert box tu lah. Jadi mula sekali kita pergi ke source ni. Yang depan ni ialah scene ni ialah scene yang korang nak stream kan, di mana korang nak stream ataupun korang nak record. Macam saya record ni kan. So tapi saya menggunakan layout yang saya pakai dekat dalam Facebook live saya. Jadi dah settle lah, dah banyak lah ni benda ni, semua ni ada ni. Lepas tu adalah goal saya semua ni kan, window capture, game capture, semua ada. Dan saya nak tunjuk korang macam mana alert box. Alert box saya dah ada kat sini, ni satu. Alert box saya bentuk dia macam ni dia keluar bentuk macam ni. Tak tahu lah korang nampak ke tak bentuk dia, tapi macam ni lah alert box. Ini ialah alert box. Dan cara untuk masukkan alert box ni, korang tekan kat tambah ni. Lepas tu korang pergi dekat mana? Ni. Browser source. Bukan. Betul lah. Bukan juga. Salah. Salah guys, sekejap. Macam mana saya keluarkan alert box? Tak boleh view pula alert box ni. Sekejap Properties dekat situ okay. So cerita dia, untuk dapatkan alert box ni, kita kena pergi ke, sekejap mana saya tunjuk kat korang ni, kecil sikit. Stream. Okay. Sekejap, tarik ke sini, nampak tak? Image ni kita letak bawah sikit lah. Tadi saya dah tarik kan display saya mana tadi? Okay, bawah ni. Dia masih kat atas lagi Mana tadi? Image. Dia kena kat bawah display capture. Alamak. Okay, tak apalah. Biar kita nampak banyak itu kan. Saya tak nak pergi korang pening kepala ni. Itu yang macam tu. Okay, so ini adalah apa nama? Patut saya ke display sana kan. Okay, saya dah tahu dah. Sorry pertama kali buat video ni orang kata apa? Video tutorial. So kita biar panjang sikit macam tu cara dia. Okay, sekejap. Okay. So kita kat sini. Ni adalah Streamlabs punya page. Kena login. Login dulu. Betul login lah. Korang pakai apa? Twitch ke, YouTube ke, Facebook kan. Tak kisah mana-mana pun. Saya Facebook. Alamak dia keluar lah kan. Tak apa, kita terus okay, ni welcome to the live stream kan. Ni cara lah nak buat live stream, start designing. Untuk designing, tapi ni semua kena pakai duit Itu lain cerita pula. So untuk biasa-biasa je. Dekat sini ada semua benda ni. Alert box kat tepi ni, dia ada alert box. Bila korang dah login tu kan, login korang punya ni Facebook ke apa, login. Lepas tu pergi ke alert box. Nampak? Dekat sini dia ada widget URL ni. Widget URL ni, klik to show ni untuk tunjuk lah URL tu kan. Tapi
Kita boleh copy. Kita copy yang ni kat sini. Kan? Lepas tu, kita pergi balik dekat ni. Sekejap. Kita pergi balik dekat kita punya Streamlabs OBS ni. Dan kita tekan tambah. Korang nampak kan? Harap nampak banyak tak apa kot. Boleh kot. Harap elok lah. Harap korang nampak lah. Okay, pergi kat tambah tu. Browser source ni. Lepas tu add source. Lepas tu add new source. Kan? Add source. Okay, new. Ni adalah URL ni lah kita kena paste. Macam saya tadi saya dah copy. Kita Ctrl V. Dia paste lah. Kan? Lepas tu size ni tak kisahlah. Kita boleh adjust apa ni. Size besar kecil kan. Lepas tu kita done. Okay dah, ni lah dia. Ini ialah saya punya alert box yang satu lagi. Saya dah buat tadi, saya dah ada satu. Sekejap, saya tutup mata ni. Untuk view alert box yang baru. Browser source ni. Kita boleh tukar nama lah. Sebagai ni. Ini ialah alert box saya yang, orang kata apa? Alert box apa ni? Yang mana? General setting punya. General setting, lepas tu. Okay, kita try Kita try light tengok. Dia boleh test kat sini tau. Dekat OBS punya Streamlabs punya page ni kita boleh test. Kat atas ni dia ada test Sekejap, tunjuk kat korang lagi. Okay, dekat sini dia ada test tau. Kan? So saya akan tekan test ni. Kita akan tengok balik dekat saya punya display capture satu lagi tu. Okay. Okay, yang ni kan. Kita akan test kan. Tengok test star. Tu nampak. Macam tu lah dia akan keluar dengan bunyi sekali kan. So benda ni kita boleh customize. Kita kena customize dekat Streamlabs punya website tu untuk ubah-ubah lah. Support. Nampak pick up a supporter. Okay, itu contoh dia. Lepas tu light ada. Okay, macam saya dah customize lah. Itulah dia. Saya punya design. Jadi itulah dia guys. Saya nak tunjuk je cara untuk setting alert box dan korang boleh customize sendiri nanti kat mana-mana. Boleh tengok-tengok ke sana ke sini. Jadi itulah dia guys. Sedikit sebanyak ilmu daripada saya pada hari ini. Terima kasih banyak sebab ada orang bertanya pada saya. Jadi saya ingat baik kita buat satu video, post kat YouTube. Bahasa Melayu kan? Paling tidak bahasa Melayu. So, terima kasih banyak guys. Jangan lupa like dan tolonglah jangan dislike Saya harap korang like aja. Ini untuk bahasa Melayu saja guys. Harap korang faham. Kalau tak faham boleh komen kat bawah Jumpa lagi guys dalam sesi pembelajaran berikutnya. Assalamualaikum. Bye bye. Stay chill.